Kesannya di Pertua, we are in a climate emergency. Kita berada dalam keadaan yang teramat unik, di mana negara bukan sahaja dilanda dengan banjir, tetapi pelbagai jenis cabaran dan rintangan yang makin lama makin teruk. Sebelum ini di Pahang, contohnya banjir besar hanya berlaku paling banyak pun sekali setahun. Tetapi pada tahun lepas selama dua kali, sekali pada bulan Januari dan dilanda lagi sekali pada bulan Disember. Dengan keadaan yang jauh lebih teruk Kita lihat dalam tempoh masa satu minggu sahaja banjir Lebih 54 keluarga kehilangan anggotanya Diragut nyawanya Kerugian ekonomi dianggarkan pada kadar 6.5 bilion ringgit Dan lebih 50,000 ribu keluarga di seluruh Malaysia terkesan Dengan begitu teruk sekali In one week time, satu, seminggu, satu minggu sahaja 6.5 billion ringgit worth of losses. Dan dianggarkan 6.5 billion ringgit ini jika disuntik kepada ekonomi dapat mencipta sekurang-kurangnya 300 ribu peluang pekerjaan. Apa maksudnya? Isu perubahan iklim, climate change bukanlah isu kecil lagi di Malaysia. Tetapi harus diangkat dan harus diiktiraf sebagai isu nasional yang wajib diambil kira oleh semua parti politik, pemimpin politik, korporat, badan-badan yang lain. It means there must be a national emergency and a sense of urgency untuk semua kementerian, kabinet, wakil-wakil parti-parti pembangkang untuk ketengahkan idea-idea jalan penyelesaian melalui sistem bipartisanship supaya akhirnya kesilapan sebegini tidak akan berulang lagi. With that in mind, kita perlu lihat apa yang berlaku pada baru-baru ini dan apa lagi yang boleh kita lakukan untuk pastikan bahawa tragedi pada bulan Disember tidak akan berulang lagi. Saya ingin kongsikan salah satu status posting yang dikeluarkan oleh salah seorang penjawat awam which has rung the bell much earlier pada tahun Ogos 2020. Pegawai yang berhormat menteri di, di, di uh, KASA di mana dia berkongsikan bahawa wujudnya keperluan untuk kerajaan membelanjakan sekurang-kurangnya 300 juta ringgit untuk takungan air pinggiran sungai dan ini pada bulan Ogos 2020 yang berhormat menteri ini oleh Sekjen tetapi apabila warning seperti ini diabaikan kerana kita masa itu berdepan dengan darurat yang berlainan kesihatan akhirnya kerana kelalaian kita impak banjir itu jauh lebih teruk the failure to spend 300 million has caused Malaysians to lose 6.5 billion ringgit dalam tempoh masa seminggu sahaja. Saya tidak ingin memperkecilkan mana-mana pihak tetapi ini menunjukkan bahawa kerajaan perlu mengambil usaha lebih proaktif dan preventatif bukan menunggu apabila kita dilanda banjir, bantu keluarga tetapi setiap tahun perkara ini berterusan berkali-kali. Tetapi saya faham jika kita lihat landscape politik negara pada hari ini agak sukar untuk kita bincangkan isu perubahan iklim. Ini bukan isu yang seksi. Hanya apabila kita dilanda dengan masalah banjir barulah isu ini dihangat-hangatkan. Tetapi selepas bulan diam, tidak ada perbincangan dan apabila ada permohonan belanjawan dilupakan dengan begitu sahaja. Sebab itu perkara pertama yang saya ingin cadangkan adalah untuk semua parti politik mengiktiraf kedudukan negara pada hari ini in a very risky position and to acknowledge that this is a climate emergency. Ini bukan soal di mana kita hanya lihat gambar-gambar penda-penda yang mungkin terkesan di luar negara. It is not. It is about life and death and the position of our country moving forward. Isu kedua berkenaan bantuan-bantuan yang disampaikan baru-baru ini. Saya cuba empati dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Ahmad Mohamad Perdana Menteri sebentar tadi. Bahawa wakil-wakil rakyat yang tidak turun. Sebagai ahli parlimen MUA, saya cuba sebaik mungkin dan saya rasa kita semua perlu cari jalan tengah untuk mendalami kritikan tersebut. Tetapi apa saya boleh katakan adalah sebulan sebelum banjir di Johor, MUA telah dilanda banjir dahulu kerana air pasang dan air naik. Saya ingat pada masa tersebut di dalam dewan ini juga saya merayu kepada pihak kerajaan untuk meneruskan projek-projek yang telah diluluskan pada tahun 2019. Benting-benting banjir, program mitigasi banjir yang telah diluluskan Datuk Seri Azmin turun ke MUA, luluskan. Tetapi kini kita tidak dengar lagi maklumat dan akhirnya MUA terkesan lagi sekali. Dan ini sangat teruk Bukan itu saja pada bulan November saya merayu lagi dalam dewan ini. Berikan peruntukan kepada Parlimen Muar. Bantu mereka before it's too late. Lagi sekali dilupakan dengan begitu saja. Nah, hanya apabila dilanda banjir, walaupun Parlimen Muar kali ini tidak teruk terkesan, tetapi daerah Muar, seperti Bago, Tangkap, baru kita sedar dan barulah di situ bantuan ingin diturunkan.